KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera penonton Didik TV KPM. Anda sedang menonton program Bina Upaya Guru bersama saya, Nisa K. Bagi penonton yang baru saja menonton program ini, di sinilah kita memaparkan kemenjadian guru-guru, hala tuju mereka, sama ada mereka ini guru-guru biasa di sekolah-sekolah seluruh Malaysia ataupun golongan pensyarah mahupun guru-guru yang terlibat di bahagian pentadbiran. Pastinya dalam beratus ribu guru yang kita ada di seluruh Malaysia, kita tahu kita pasti komitmen dan juga pengorbanan yang dicurahkan ini tiada tandingannya, dan kita ingin memberikan penghargaan, menyebut mengenai penghargaan kepada guru-guru kita di Malaysia. Kita nak bercakap mengenai sebuah anugerah yang cukup-cukup berprestij peringkat global, peringkat antarabangsa, iaitu Anugerah Guru Berdedikasi Cambridge 2022. Saya sangat berbesar hati kerana bersama-sama kita, kita ingin mempersilakan pemenang bagi Guru Berdedikasi Cambridge 2022, Cikgu Khalifah Afnan dari Kolej Vocational Keningau Sabah. Selamat datang, Cikgu. Terima kasih sudi bersama-sama dengan kami di Didik TV KPM. Pertama sekali, Cikgu, saya ucapkan tahniah. Saya ingin menunjukkan juga sijil yang telah menobatkan Cikgu Afnan, Cikgu Khalifah Afnan sebagai pemenang Guru Berdedikasi Cambridge 2022. Tahniah, Cikgu, saya ucapkan di atas satu anugerah yang saya kira cukup-cukup besar, cukup-cukup berprestij, mengalahkan mungkin ratusan ataupun ribuan calon-calon yang lain. Baiklah, Cikgu. Mungkin Cikgu boleh mulakan dengan berkongsi sedikit latar belakang Cikgu Khalifah Afnan kepada penonton Didik TV KPM. Silakan, Cikgu. Terima kasih, Nisa. Sama-sama. Okay, sebenarnya nama diberi saya sebenarnya panjang jugalah. Baik. Muhammad Al-Khalifah bin Muhammad Afnan. Mm-hmm. Tapi di sekolah, ramai pelajar dan guru panggil saya Cikgu Khalifah lah. Baik. Ataupun di sekolah di Korea, mereka panggil saya Khalifah Song Senim. Khalifah Song Senim. Song Senim maksudnya cikgu lah. Baik. Okey, so pada tahun Disember 2002, saya akan berumur 36 tahun. Baik. Dan saya sebenarnya berasal dari Shah Alam. Dari Shah Alam Selangor. Tapi sekarang ni saya menetap di Keningau, Sabah lah. Saya sudah berkahwin dan mempunyai satu orang anak. Mm-hmm. Okay. So saya mempunyai ijazah mm-hmm. sarjana muda pendidikan. Baik. Dalam bidang TESOL. Mm-hmm. Actually dia bidang program berkembar. Mm-hmm. So macamnya saya belajar di Universiti Putra Malaysia. Baik. Dan juga belajar di Institut Perguruan Temenggung Ibrahim mm-hmm. di Johor Bahru. Baik. Saya telah berkhidmat di Kolej Vocational Keningau mm-hmm. semenjak tahun 2010 lagi. 2010 bermakna 12 tahun sudah sekarang saya mengajar di sana mm-hmm. dan saya merupakan pensyarah bahasa Inggeris mm-hmm. lah. Tapi di Kolej Vocational Keningau ni dia agak istimewa sikit mm-hmm. sebab pensyarah-pensyarah diberi peluang untuk mengajar subjek yang berbeza, terutama subjek elektif mm-hmm. Setiap semester. Pada tahun ni mm-hmm. saya mengajar subjek bahasa Inggeris. Baik. Dan juga saya ada juga mengajar modul teknologi maklumat, modul ICT. Baik, itu serba sedikit mengenai Cikgu Khalifah Insan yang bersama dengan kita pada hari ini. Berbalik kepada Anugerah Guru Berdedikasi Cambridge 2022. Mungkin Cikgu Khalifah boleh kongsikan dengan penonton apakah itu Anugerah Guru Berdedikasi Cambridge 2022. Silakan, Cikgu. Alright. So, anugerah yang diterima saya mm-hmm. sebenarnya merupakan Anugerah Guru Berdedikasi Cambridge mm-hmm. pada tahun 2022 mm-hmm. Yang dianjurkan oleh Cambridge University Press. Mm-hmm. Okay. Baik. So, anjuran ini telah mula dianjurkan sejak mm-hmm. tahun 2018 lagi. Baik. Mungkin di guru-guru Indonesia mungkin mm-hmm. tidak berapa tahu, mm-hmm. tapi ya dari tahun 2018 lagi mm-hmm. telah dianjurkan, dan saya rasa tahun ini agak istimewa lah bagi guru-guru di Malaysia disebabkan mm-hmm. penerima anugerah ni adalah mm-hmm. penerima anugerah yang pertama di rantau Asia mm-hmm. sebenarnya. Wow. Maknanya semenjak 2018 cikgu merupakan warga rantau Asia yang pertama menerima anugerah tahun ini. Tahun 2022 ni. Yang difahamkanlah, yang saya diberitahu mm-hmm. oleh wakil Cambridge University Baik. Press. Mm-hmm. Dan anugerah ini sebenarnya dia mempunyai beberapa saringan. Mm-hmm. Okey. Pada mulanya selepas dicalonkan bersama-sama Baik. Dengan
penyertaan yang lain daripada 113 buah negara di seluruh dunia. Baik. Juri dia akan memilih 60 peserta terbaik untuk di shortlist. Saringan pendeklah kan. Dia ada masukkan dalam website tu dalam dia punya laman sesawang dan dia compilekan dalam satu satu booklet, digital booklet. Baik. So daripada 60 penyertaan yang telah disenarai pendek, juri pilih lagi satu regional winners, orang bilang satu regional winners untuk setiap region. Maksudnya dia ada enam regional winners yang dipilih oleh juri. Jadi saya adalah salah seorang pemenang regional winners bagi Southeast Asia, Australia and New Zealand. So jadi lepas itu pada pada bulan April 2022 undian dibuka untuk enam pemenang regional ni. Untuk dinobatkan sebagai pemenang utama lah ataupun Global Cambridge Dedicated Teacher Award. Jadi pada tahun Mei 2022 saya dapat tahu yang saya telah memenangi undian keseluruhan sebanyak 23% daripada enam peserta yang terbaik inilah. Enam pemenang anugerah rantau yang daripada 60 orang. Tapi cikgu ada sebutkan tadi 60 yang telah disaring pendek itu sebenarnya daripada berapa penyertaan? 113 negara. Agak-agaknya berapa banyak penyertaan telah dihantar pada 2022 ini? Sebenarnya tak banyaklah. Dalam lebih kurang 7,000 penyertaan saja. Tak banyak 7,000 penyertaan disaring di senarai pendek kepada 60 penyertaan. Betul. Kemudian dipilih enam pemenang anugerah rantau. Kemudian daripada enam pemenang anugerah rantau ini dipilih menjadi pemenang global bagi guru berdedikasi Cambridge 2022. Saya sangat-sangat orang kata terkedulah daripada 7,000 penyertaan orang Malaysia kita yang dipilih sebagai pemenang. Tanya sekali lagi cikgu. Baik. Saya nak tahu apakah antara perkara yang mungkin cikgu rasa, cikgu yakin antara faktor yang membawa cikgu kepada kemenangan ini? Okey, sebenarnya ada dua. Okey, pertama sekali adalah saya sebenarnya banyak melaksanakan program pertukaran pelajar dari College Vocational Keningau ke Korea semenjak tahun 2017 lagi sehingga sekarang pada tahun 2022. Okey, so setiap tahun semenjak tahun 2017 kami banyak mengadakan program yang bermanfaat kepada kedua-dua negara ini. Jadi antaranya adalah pertukaran budaya dan perkongsian ilmu terutamanya dari segi ilmu teknikal seperti drone dan robotik. Dan walaupun ketika itu pandemik melanda negara pada tahun 2020 dan pada tahun 2021. Baik. Jadi saya rasa kan sekolah yang terletak di luar bandar ni seperti di College Vocational Keningau bukanlah penghalang untuk mengadakan program antarabangsa seperti ini. Jadi sebab banyak cara yang kita boleh jalankan, kita boleh menggunakan pertukaran secara, pelajar secara atas talian dan sebagainya kan. Jadi selain pertemuan bersemuka yang saya sudah buat sebelum pandemik dan sekarang ni post pandemik, kita boleh mengadakan kelas atas talian bersama pelajar dan juga bukan sahaja kepada pelajar saya, kepada guru-guru saya di College Vocational Keningau juga. Terutamanya ketika pandemik itulah yang saya cakap tadi itu. Pandemik tidak menjadi penghalang. Baik. Baik cikgu, apa lagi program yang terkini yang dilaksanakan bersama-sama dengan sekolah antarabangsa? Okey, baiklah. Program terkini yang saya telah laksanakan adalah program pertukaran pelajar bersama dengan sekolah daripada dari Korea Selatan yang terletak di Selatan Gyeongsang, Daedong Middle School. Kami telah mengadakan program ini pada awal November 2022. Baik. Jadi program itu menyaksikan apa ni interaksi antara program antara pelajar Malaysia dan juga pelajar Korea. Mereka bersama-sama berinteraksi bersama-sama, melakukan pertukaran budaya, persembahan dan sebagainya. Selain daripada aktiviti antarabangsa, apa lagi aktiviti lain yang dilakukan oleh cikgu? Okey, selain program antarabangsa yang saya telah jalankan bersama-sama dengan warga College Vocational Keningau, saya juga telah banyak melaksanakan program untuk meningkatkan kemahiran pelajar TVET, khususnya di College Vocational Keningau dalam bidang kemahiran. Baik. Dalam bidang STEM, Sains, Teknologi, Engineering, Matematik dan juga dalam bidang teknologi maklumat. So antaranya adalah inisiatif Eureka Hub. Baik. Di mana apa ni para pelajar dia didedahkan dengan kepada beberapa program STEM seperti program robotik, seperti program drone, seperti program
peningkatan coding ada teknologi. Juga tak cikgu? Coding pun ada coding. Juga. Wow. Coding pun ada juga tapi secara asaslah Nisa untuk menjengkel minat mereka dalam bidang tersebut sebab baik. Kita tahu bidang College Vocational Keningau memang mereka punya fokus adalah kemahiran tapi mana tahu kan mereka ada minat yang tersendiri yang macam saya cakapkan tadi tu. Lagipun kan cikgu murid-murid ini minatnya berbeza dan tunggu masa untuk kita cungkil dan serlahkan lagi bakat mereka. Baiklah kita akan sambung perbualan kita selepas ini. Kita nak rehat seketika yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Bina Upaya Guru Didik TV KPM. Terima kasih masih menonton Bina Upaya Guru di Didik TV KPM bersama saya Nisa K dan tetamu jemputan kita Cikgu Khalifah yang merupakan penerima Anugerah Guru Berdedikasi Cambridge 2022. Baiklah, kita akan meneruskan lagi perbualan kita di mana selaku pemenang penerima anugerah ini lebih-lebih lagi pertama kali warga Asia dinobatkan sebagai pemenang anugerah yang begitu berprestij ini. Pastinya wajah cikgu juga akan mula menghiasi muka hadapan setiap buku teks baru terbitan Cambridge University Press Education bermula Februari 2023. Pernah tak Cikgu Khalifah terbayangkan sebegini pencapaian dan penghargaan yang cikgu akan terima sepanjang tempoh berkhidmat? Untuk dihiasi di muka depan buku Cambridge teks. memang tak pernah sangka sebenarnya. Sebab kan semua program dan inisiatif yang saya telah laksanakan ini sebenarnya datang daripada minat dan juga keseronokan saya sendiri sebagai pendidik. Tujuannya lah untuk melihat pelajar saya untuk mendapatkan pengalaman yang bernilai ataupun yang valuable orang cakap di luar bilik darjah sebab kita memang mengajar dalam kelas tapi saya nak juga something yang ekstra kepada pelajar di luar bilik darjah. Jadi saya tidak pernah sangka sebenarnya untuk menerima penghormatan seperti ini apatah lagi untuk mendapat pengiktirafan di peringkat dunia sebenarnya. Jadi saya lebih suka sebenarnya kan untuk bekerja di belakang tabir ataupun backdrop crew orang cakap. Menguruskan program, menganjurkan program dan sebagainya. Jadi untuk dijadi orang cakap cover di muka hadapan tu lagi memang saya tak pernah sangka dan tak pernah impikanlah sebelum ni tapi dah dapat tu alhamdulillah lah. Baik. Bagaimana dengan sokongan-sokongan? Siapakah dalam belakang Cikgu Khalifah? Of course daripada pelbagai pihak terutamanya daripada Kementerian Pendidikan Malaysia kepada bahagian profesionalisme keguruan dan kepada bahagian pendidikan latihan dan teknikal vocational sebab saya bekerja di College Vocational Keningau kan. Jadi inisiatif yang telah saya jalankan di college untuk para pelajar telah mendapat perhatianlah daripada pihak-pihak ni semua. So berkat doa yang dititipkan oleh keluarga, oleh saya punya isteri dan juga anak, saya berpeluang untuk mendapat penghormatan seperti ini. Ya, baik. Cikgu ada sebutkan juga tentang program pertukaran pelajar antara sekolah dari Korea dan juga program-program lainnya yang cikgu telah usahakan. Boleh cikgu kongsikan dengan lebih lagi kepada penonton tentang program-program pertukaran budaya antara College Vocational Keningau KVK dengan institusi-institusi pendidikan di Korea seperti yang cikgu telah sentuh di awal tadi. Okey, sebenarnya program pertukaran budaya ini telah terhasil setelah saya mengikuti program pertukaran guru iaitu COMTEP nama dia. Nama panjangnya Korea Malaysia Teacher Exchange Program yang dikendalikan oleh bahagian profesionalisme perguruan. Program selama 3 bulan ini telah membuka peluang saya untuk menjalin hubungan yang baik bersama-sama dengan sekolah di Korea Selatan. Banyak sebenarnya yang telah saya pelajari selama 3 bulan ini di Seoul Technical High School. Terutamanya bersama mentor saya lah Mr. Im Hyun Bin, Him Hyun Bin Song Senim. So setelah selesai program pertukaran guru itu, saya mendapat inisiatif untuk melaksanakan semua program pertukaran belajar yang saya telah buat tu sekembalinya pada Disember 2017 sehinggalah pada tahun 2022 dan akan juga bertambah setiap tahunlah. At least paling kurang setahun mesti ada satu program antarabangsa yang saya akan jalankan. Baiklah, kita nak rehat seketika. Kajah, jom. Nak rehat seketika, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM.
Terima kasih masih menonton Bina Upaya Guru di Didik TV KPM. Kita bercakap mengenai anugerah guru berdedikasi Cambridge 2022 dan kita sedang mengenali dengan lebih lanjut pemenang kita pada hari ini iaitu Cikgu Khalifah dari College Vocational Keningau. Baiklah Cikgu, selaku seorang warga pendidik yang mengajar murid-murid di luar bandar, pastinya bukan satu perkara yang mudah. Saya sendiri ada pengalaman, rakan-rakan saya, guru-guru di luar bandar, banyak pengorbanan perlu dilakukan. Bagaimana Cikgu boleh kongsikan pengalaman Cikgu sendiri bersama-sama dengan murid-murid di Keningau, Sabah? Okey, saya pernah menjalani praktikal di sebuah sekolah di Bandar Johor Bahru dan saya dapat simpulkan memang terdapat perbezaan di bandar dan di pedalaman. Mereka ada cabaran yang berbeza, terutamanya kepada guru-guru yang ingin melakukan sesuatu yang ekstra ataupun sesuatu yang di luar bilik darjah, yang lebih lagi kepada pelajar-pelajar mereka. Jadi antara cabaran yang dilalui saya adalah untuk menarik minat pelajar untuk menyertai aktiviti yang saya baru perkenalkan. Sebagai contoh, program pertukaran antarabangsa. Mereka banyak ragu-ragu. Semua pelajar-pelajar yang baru pertama kali mendengar tentang program ini, mereka ragu-ragu untuk menyertai aktiviti ini disebabkan oleh mereka risau akan perbezaan bahasa, terutamanya banyak program Korea kan yang saya jalankan, program bahasa antara bahasa mereka dan juga bahasa pelajar-pelajar Korea. Jadi mereka risau dan tidak yakin untuk berbahasa Inggeris sebagai medium interaksi antara antara pelajar-pelajar ini. Jadi ini disebabkan mungkin pelajar-pelajar di pedalaman mereka kurang didedahkan peluang untuk berinteraksi bersama-sama dengan pelajar dari negara luar. Jadi mungkin juga disebabkan oleh faktor perbezaan jarak dan juga kurangnya sumber sokongan untuk membantu mereka untuk lebih mengenali dunia luar lah. Jadi tapi selepas beberapa ketika, selepas beberapa program, isu ini saya dapat atasi disebabkan saya kerap mengadakan program pengantarabangsaan seperti yang saya mention, seperti yang saya sebut. Setiap tahun saya cuba buat yang terbaik. Dan para pelajar semakin tertarik untuk mengikuti apabila mereka melihat kawan-kawan mereka sudah mengalami sendiri, sudah rasa enjoy, seronok. Jadi mereka juga berkawan dengan pelajar dari negara lain. Wah, dah ada rakan antarabangsa. Baiklah, Cikgu telah mengajar selama 12 tahun di College Vocational Keningau, Sabah. 12 tahun yang lalu. Pada waktu itu, Cikgu Khalifah mungkin masih baru, masih hijau lagi sebagai seorang guru baru di kawasan tersebut. Bagaimana cabaran-cabaran yang dihadapi, mungkin situasi Cikgu bersama rakan-rakan sekerja? Betul. Jadi masa saya baru saja bekerja, baru saja ditempatkan di College Vocational Keningau pada tahun 2010, saya rasa cabaran ataupun isu adalah untuk mendapatkan kepercayaan dan sokongan daripada rakan-rakan sekerja yang lain dan juga terutamanya dari pentadbir. Ini sebabkan saya masih baru kan, jadi orang tidak tahu keupayaan saya, kelebihan dan kemahiran yang saya ada kan, selain daripada mengajar subjek yang saya ajarlah, bahasa Inggeris. Jadi oleh itu pada mulanya saya banyak memerhati budaya kerja dan amalan terbaik yang ditunjukkan oleh para pentadbir, rakan-rakan sekerja. Jadi dari situ saya memerhati mereka, apa yang boleh buat, apa yang tidak boleh buat dan apa amalan terbaik yang saya boleh adaptasi, yang saya boleh jadikan sebagai inspirasi saya untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti dengan pelajar. Antara program yang setelah jalankan sehingga sekarang itu seperti kursus-kursus ICT, pemantapan ICT kepada staf, kepada guru-guru, kepada pelajar-pelajar, bukan setakat di College Vocational Keningau saja, tapi di daerah, di daerah kepada Keningau, komuniti di kepada komuniti tersebut. Di banyak kursus ICT ini sebenarnya banyak memberi impak kepada staf di college lah, di College Vocational Keningau, terutamanya dari segi pengurusan digital. Baiklah, Cikgu Khalifah telah pun dinobatkan di mata dunia. Ini adalah sebuah anugerah yang dijalankan bertanding lebih 100 buah negara yang lain dan juga dalam kalangan 7,000 penyertaan. Inilah pemenangnya. Jadi pasti ada tips ataupun resepi kejayaan yang Cikgu boleh kongsikan kepada guru-guru di luar sana yang mungkin satu hari nanti saya nak juga menang anugerah sebesar ini. Okey, so ada beberapa tips ataupun perkongsian yang saya boleh kongsikan kepada guru-guru di luar sana. Satu ialah tidak berputus asa walaupun aktiviti yang anda jalankan ataupun hasil yang anda
harapkan itu tidak mencapai sasaran. Teruskan untuk memberi yang terbaik. Walau apa juga aktiviti yang cemburi, sukan ke ataupun pengurusan dalam bilik darjah, apa-apa saja yang cemburi, teruskan. Sebab setiap kegagalan itu akan membuatkan kita kuat dan matang, dan kita akan membuatkan cikgu lebih matang dalam melaksanakan apa jua aktiviti. Yang kedua, saya rasa minat adalah antara faktor yang penting untuk kita terus buat satu aktiviti dengan lebih impactful ataupun yang memberi impak yang lebih untuk keberlangsungan sesuatu inisiatif yang cikgu jalankan. Okey. Minat selalunya akan disertakan dengan komitmen. Betul. Berbanding dengan benda-benda lain lah, mungkin saya yang menurut perintah ataupun cikgu hanya mendengar perintah daripada ataupun arahan daripada orang lain. Yang ketiga, apa sahaja prinsip yang cikgu ada, yakin dan berpegang teguhlah kepada prinsip itu. Jangan risau tentang sokongan yang bakal diterima, insyaAllah. Jika prinsip cikgu tu memang bagus dan juga bertepatan dengan apa yang kita buat tu, insyaAllah kita akan dapat sokongan daripada rakan sekerja, daripada pelajar, even daripada komuniti di tempat kerja anda. Okay, teruskan dan jangan pandang belakang. Dan terakhir, kita terima kritikan dan berusaha untuk memperbaiki diri dengan mempelajari ilmu baru dan sentiasa mencari peluang untuk menyertai program pembangunan profesionalisme. Jangan cepat melenting sekiranya anda ditegur ke ataupun dimarahi. Turunkan ego dan terima saja sebagai satu pembelajaran sepanjang hayat yang kita terima. Betul. Jadikan kritikan itu kritikan yang membina untuk menjadikan kita lebih baik. Memandangkan episod kita ini sebenarnya telah pun tiba di penghujung. Sebelum kita tutup episod kali ini, saya nak minta Cikgu Khalifah kongsikan apa harapan Cikgu Khalifah mungkin berkaitan dengan usaha yang telah dilakukan, program yang sedang dijalankan. Silakan Cikgu. Okay, harapan saya adalah supaya lebih ramai lagi guru-guru, terutamanya kepada bakal guru ataupun guru-guru yang baru saja ditempatkan di sekolah-sekolah, agar jangan berputus asa. Buat apa yang anda suka buat, tapi mengikut guideline ataupun mengikut panduan yang tertentu kan. Jangan berputus asa dengan apa yang kita dah buat. InsyaAllah memang akan ada ganjaran, walaupun bukan dari segi material, tapi ganjaran dari segi rohani, spiritual dan sebagainya. Memang kita akan dapatkan itu. Jadi itulah harapan saya kepada guru-guru semua. Baik, semoga usaha murni Cikgu Khalifah dan juga guru-guru di Malaysia terus mendapat sokongan padu seperti yang telah dilaksanakan oleh KPM selama ini. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Khalifah Afnan dari Kolej Vokasional Keningau Sabah kerana sudi bersama-sama dengan kami. Tahniah sekali lagi di atas kemenangan Guru Berdedikasi Cambridge 2022. Penonton Didik TV KPM, semoga kita bertemu lagi. Saya Nisa K. Terima kasih. KPM.